kita baca ayat ini, kalau kita tengok tiga kali Allah menyebut kalimah celaka, ya Ustaz. Fawailun ni. Fawailun lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim summa yakuluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Tiga kali Allah ulang kalimah wailun. Allah ulang kalimah celakanya. Kepada siapa ini? Kata Ibn Abbas, kepada ahlul kitab, yang mana mereka ini telah menyeleweng-menyelewengkan kitab-kitab Taurat. Dia tahu kan orang Yahudi tak pernah membaca, ataupun dia tahu betapa orang Yahudi ni sangat percaya kepada dia. Kita ni hati-hati ya. Kita ni kalau orang berpengaruh, kita ni kalau jenis, kalau kita cakap orang percaya, hati-hati dengan apa yang kita cakap, hati-hati dengan apa yang kita tulis. Kerana apa? Kita kalau cakap, orang pegang cakap kita. Jadi kena hati-hati cakap tu, biar perkara yang benar. Kerana itu ahli kitab ini, mereka tahu orang percaya kepada mereka, mereka telah menukar-nukar dan menyelewengkan kitab-kitab Taurat, sehinggakan apa yang mereka selewengkan itu, liyashtaru, mereka menjual dengan harga yang sangat murah. Maksudnya mereka menyelewengkan agama mereka, Taurat mereka, semata-mata untuk mendapatkan keuntungan. Dengan selewengnya kitab tersebut, maka mereka boleh kata apa? Dia macam ini dah cerita dia. Bila Nabi datang, dia takut orang semua akan pergi dan percaya kepada Nabi. Akhirnya ahli kitab ni rugi. Pasal apa? Tak ada orang lagi percaya pada dia. Kan? Mungkin masa dia jadi ahli kitab lah cerita lah ya. Agaknya ada orang sponsor dia ini, orang bagi dia makan, orang bagi dia penghormatan, orang bagi dia keresaan hidup di dunia. Tapi agaknya bila semua masuk Islam, maka apa lagi yang tinggal pada ahli kitab? Jadi untuk mengekalkan status quo dia, mengekalkan keselesaannya, apa yang boleh dijual? Maka agamalah perkara yang paling mudah untuk dijual sebagai satu candi dan perkara yang boleh mengekalkan doktrin kepercayaan itu, dengan mereka menyelewengkan kitab-kitab Taurat yang akhirnya mereka berjaya membuatkan kaum-kaum Yahudi ketika itu dan orang yang tidak beriman terus-menerus memusuhi baginda Nabi SAW.